صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إشرف الأنبياء والمرسلين Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audi penuntun muslimin dan muslimat yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana sekarang sekali lagi kita berada di bulan Ramadan. Bulan yang banyak mempunyai keistimewaan dan kelebihan dan sentiasa ditunggu-tunggu kedatangannya. Dengan mulanya bulan Ramadan, maka umat Islam di seluruh dunia akan mula menjalani ibadah puasa. Dan agama Islam sebagai agama yang menyeluruh telah memberikan kepada kita panduan dalam menjalankan ibadah puasa agar kita dapat melaksanakannya dengan sebaik-baiknya serta mencapai kesempurnaannya dan dapat mengelakkan kita daripada melakukan perkara yang merugikan ibadah puasa. Jadi untuk irsyad hukum kali ini, insya-Allah, saya akan menghuraikan sedikit tentang ketetapan syarak mengenai hukum memakai wangian ketika menunaikan ibadah puasa. Jadi auda penuntun muslimin dan muslimat sekalian, Ibadah puasa ini ialah ibadah yang memiliki pelbagai hikmah, manfaat dan rahsia. Antaranya yang utama ialah puasa itu merupakan ibadat yang penuh dengan nilai ketaatan dan pendekatan diri terhadap Allah Subhanahu SWT. Dan di samping itu juga, ia merupakan suatu pelaksanaan penghambaan yang sempurna terhadap Allah Taala, iaitu dengan kita mematuhi segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Dan dalam konteks ibadah puasa pula, ini termasuklah menahan diri daripada melakukan perkara yang dinamakan sebagai perkara-perkara syahwat yang mubah atau diharuskan. Jadi, apakah yang dimaksudkan dengan menahan diri daripada perkara syahwat yang mubah ini? Jadi, bagi orang yang sedang berpuasa, disunatkan ke atasnya untuk menahan dirinya daripada melakukan perkara-perkara syahwat yang mubah iaitu perkara-perkara yang kebiasaannya menjadi keinginan seseorang yang pada dasarnya perkara-perkara ini dihukumkan harus dan tidak membatalkan puasa maka menahan diri daripada perkara-perkara syahwat yang mubah ini ialah dengan menjauhkan diri atau mengelakkan diri daripada perkara-perkara yang berbentuk kemewahan, hiburan, keseronokan dan kesenangan dan ini termasuklah juga dengan meninggalkan perkara-perkara yang menyebabkan timbulnya syahwat dan juga perkara-perkara yang berupa kelazatan atau keinginan hawa nafsu sama ada yang dipandang, didengar disentuh atau dihidu seperti menghidu wangi-wangian. Jadi di sini telah timbul persoalan apakah hukum memakai wangian ketika berpuasa. Pada kebiasaannya, memakai wangian akan mendorong syahwat atau keinginan si pemakai untuk menikmati kesenangan dan kelazatan apabila dia menghidu bau wangi daripada wangian yang disentuhnya atau dipakainya. Pada dasarnya, perbuatan menghidu dan menyentuh wangian ini adalah sesuatu yang harus. Bahkan memakai wangian itu merupakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun dalam keadaan seseorang itu sedang berpuasa, maka disunatkan ke atasnya untuk menahan dirinya daripada menghidu, menyentuh dan memandang wangian dan ini termasuklah menggunakan atau memakainya. Para ulama mazhab Asy-Syafi'i dalam kitab-kitab mereka juga telah banyak menyebutkan mengenai perkara ini. Antaranya ialah yang disebutkan oleh Imam Ibn Hajar rahimahullahu taala dalam kitabnya Tuhfah Al-Muhtaj yang menyatakan bahawa sunat bagi orang yang berpuasa itu memelihara dirinya daripada syahwat yang diharuskan yang berupa apa yang didengar, dipandang dan dihidu seperti Memandang tumbuhan yang wangi atau menyentuhnya. Bahkan Imam Al Mutawali rahimahullah taala juga ada berkata bahawa makruh memandangnya dan ulama lain juga telah menetapkan bahawa makruh hukumnya menghidu bau wangian yang sampai ke otak ataupun memakainya. Oleh itu, Auda penonton sekalian adalah jelas di sini bahawa makruh hukumnya bagi orang yang sedang menjalani ibadah puasa menghidu menyentuh atau memakai wangi-wangian. Tetapi bagaimana pula jika sekiranya seseorang itu memakai wangian ketika berpuasa dan orang tersebut hendak menunaikan sembahyang fardu Jumaat? Dalam perkara ini sememangnya disunatkan ke atas lelaki untuk memakai wangian ketika hendak menunaikan fardu Jumaat. Walau bagaimanapun, anjuran ini tidak termasuk bagi orang yang sedang menunaikan ibadah puasa. Bahkan disunatkan pula ke atas orang yang berpuasa itu untuk meninggalkan perbuatan berwangi-wangian meskipun dia hendak menunaikan sembahyang fardu Jumaat. Kemudian timbul pula persoalan yang lain iaitu jika seseorang itu, sekiranya seseorang itu memakai wangian pada sebelah malam dan bau wangian yang dipakainya itu masih melekat dan masih dapat dihidu di siang hari ketika dia berpuasa. Adakah ini juga termasuk dihukumkan sebagai makruh? Dalam perkara ini, Auda Muslimin dan Muslimat sekalian, seseorang yang memakai wangian pada malam hari dan bau wangian tersebut masih melekat hingga ke waktu siang ketika dia berpuasa, maka ini tidaklah dihukumkan sebagai makro. Sebagai contohnya lagi, seseorang itu memakai bau wangian ketika waktu sahur kerana berwangian pada waktu sahur itu merupakan perkara yang disunatkan. Jadi bau wangi yang dipakainya ini masih melekat dan kekal dan masih dapat dihidu di siang hari ketika dia berpuasa maka ini tidak dihukumkan sebagai makruh. Selain dari memakai wangian ketika berpuasa terdapat juga persoalan lain yang berkaitan dengan perkara ini iaitu berkaitan dengan menerima pemberian yang berupa minyak wangi ketika seseorang itu sedang berpuasa. Ini kerana pada lazimnya apabila seseorang itu dihulurkan pemberian. Maka dia akan menerima pemberian tersebut dengan memegangnya sambil mengucapkan terima kasih sebagai tanda menghormati dan menghargai pemberian tersebut. Dan di dalam Islam, hukum menolak pemberian itu adalah makroh. Lalu bagaimana pula jika sekiranya seseorang itu dihulurkan ataupun diberikan pemberian yang berupa minyak wangi ketika dia berpuasa? Sedangkan sebagaimana yang kita ketahui hukum menyentuh dan menghidu wangian ketika berpuasa itu adalah makruh. Jadi apakah yang patut dilakukan di sini? Jadi auda penonton muslimin dan muslimat sekalian, dalam perkara ini dua hukum makruh itu bertembung, iaitu jika dia tidak menerima minyak wangi yang diberikan kepadanya itu, maka dia akan menanggung hukum makruh kerana menolak pemberian dan jika dia menerima minyak wangi itu pula dia akan menanggung hukum makruh kerana menyentuh wangian ketika dia berpuasa jadi menurut para ulama jika berlaku pertembungan antara kedua perkara tersebut maka menjauhi perbuatan menyentuh wangian itu adalah lebih diutamakan kerana apa ini kerana kemakruhannya itu membawa kepada ketidaksempurnaan ibadah Sedangkan kemakruhan perbuatan menolak pemberian yang berupa minyak wangi itu pula tidak akan menjejaskan kesempurnaan ibadah. Maka dalam keadaan ini adalah diutamakan untuk tidak menerima pemberian yang berupa minyak wangi ketika seseorang itu berpuasa kerana ini akan membawa kepada ketidaksempurnaan ibadah puasa. Jadi auda penuntun muslimin dan muslimat yang saya hormati sekalian. Secara ringkasnya, menahan diri daripada menghidu, menyentuh dan memakai wangian ketika berpuasa adalah sunat. Manakala melakukannya pula adalah dihukumkan makruh. Dan dapat kita lihat dan perhatikan di sini bahawa anjuran untuk menahan diri daripada menghidu wangian Menyentuh dan memakainya ketika berpuasa adalah kerana terdapat pada perbuatan-perbuatan tersebut unsur bersenang-senang, bermewah dan berseronok. Yang jelas kesemua ini tidak selari dengan hikmah puasa iaitu untuk menundukkan hawa nafsu dan mengukuhkan ketakwaan kita. Jadi, auda penuntun sekalian, Sampai di sini sahaja penerangan saya mengenai hukum memakai wangian ketika menjalankan ibadah puasa. Dan mudah-mudahan apa yang telah saya sampaikan ini akan dapat menjadi panduan kita bersama dalam menjalankan ibadah puasa ini. Dan sehingga berjumpa lagi di lain masa yang akan datang insya-Allah dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم